Kepawaan serta ketokohan Tun Dr. Mahathir mencorak pembangunan Malaysia sehingga menjadi negara hebat antara kriteria utama pemilihan beliau menerima penganugerahan ijazah kehormat Dr. Falsafah bagi kepimpinan sosial, perniagaan dan politik dari Universiti Rangsit Thailand. Malah kembalinya semula Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri ke-7 juga memperlihat kecintaannya kepada negara demi memperbetulkan kepincangan kerajaan terdahulu yang menjadi suri teladan negara lain. Presiden Universiti Rangsit Dr. Arthit Orairat berkata Thailand melihat Tun Dr. Mahathir sebagai wira penyelamat negara yang mahu dicontohi dan dimiliki mereka. His heroic decision to move forward the country while Malaysia had a lot of problems. Also, Thai has a lot of problems, but he's so decisive, great heroic determination, and saved the country. We think this is a kind of a leader that we would like to learn and have a role model for Thailand. Mengimbas kembali kepimpinan Tun Dr. Mahathir dalam menghadapi krisis ekonomi ketika menjadi Perdana Menteri ke-4 lalu, Dr. Arthit berkata berbanding Thailand, Malaysia mengatasinya dengan kaedah berbeza dan menunjukkan kebijaksanaan yang wajar diteladani. Kewibawaan Tun Dr. Mahathir juga akuinya tidak sekadar untuk dicontohi para pelajar. Universiti Rangsit malah melibatkan semua golongan melalui cara pemikiran, tenaga dan dinamik yang beliau zahirkan. Dr. Arthit berkata demikian kepada media Malaysia di Bangkok.